Macam mana nak ganti puasa-puasa hak tertinggal? Ada cukup bayar beras, kau kena ganti puasa juga weh. Kita tinggal puasa, kena ganti puasa, apa ganti beras? Kita curi beras bila masanya. Nah, jadi kita kena bayar puasa dulu. Beras tu kalau kita denda, kena denda. Laka tahun kau gapo dia? Ah, maka kita kena bayar beras. Manakala asal silah cerita kita sebab kita tak qada puasa. Maka kena qada puasa, kena qada puasa. Jangan buat celika bayar beras saja, tak si qada puasa. Nah.